Kami nak kongsikan kepada anda satu produk penjagaan bayi U-Baby yang istimewa khususnya untuk ibu bapa yang pertama kali mendapatkan zuriat ataupun cahaya mata. Kami nak berkongsi mengenai keistimewaan dan juga kelebihan produk U-Baby. Kita formulasikan menggunakan bahan-bahan natural yang premium lah. Kita dah uji keberkesanan produk ni selama lebih daripada 6 bulan. Produk U-Baby di kita ada 2 main produk iaitu U-Baby Cream dan juga U-Baby Shower Gel. Kelebihan U-Baby Cream ni adalah dia tak panas, dia tak melekit, and dia satu lagi dia bersifat water based. Dia cepat meresap ke dalam kulit baby lepas saja kita sapu. So memang sangat-sangat selamatlah untuk baby 2 tahun ke bawah untuk gunakan produk U-Baby ni. And then kita juga ada U-Baby Shower Gel Head to Toe yang mana kita boleh gunakan daripada rambut sampailah ke kaki. And then dia tak memedihkan mata baby. Yang kita tampilkan kelainannya adalah daripada ekstrak daun gelenggang tu sendirilah. Kita dah proses, dah uji dia punya keberkesanan dia, and then sesuai untuk digunakan bagi baby yang ada masalah kulit sensitif. Tak rasa tebal, rasa sangat light. Terutamanya untuk baby ni sangat sesuai lah, sebab dia tak kadang panas, bau kan? tak panas. Dia tak panas. Bau macam herbs ni. Bau tu actually sebenarnya kita ada gabungan daripada kandungan essential oil sendiri. Untuk bagi baby tu rasa selesa bila pakai. Sebab kadang-kadang ada yang setengah tu kan menggunakan bau yang sangat-sangat kuat, and then baby rasa macam tak selesa lah. Jadi anda tidak perlu gunakan banyak-banyak ataupun menggunakan produk yang asing-asing. Anak anda tidak perlu menggunakan produk yang berbeza-beza, gunakan produk U-Baby saja kerana kandungannya juga kandungan daripada bahan-bahan natural, bahan-bahan alami. Jadi tidak perlu risau kalau ada berlaku irritation dan sebagainya. Kalau promosi ni. So kepada semua pengguna setia U-Baby ataupun yang penonton setia rancangan Selamat Pagi Malaysia ini, so cepat-cepat dapatkan promosi kita hanya untuk hari ini sahaja.